Memulakan perjalanan memperkaya diri dengan Stoicism, kita menemui cahaya panduan dalam Epictetus, seorang filsuf yang kisah hidupnya merupakan perwakilan esensi falsafah yang mendalam ini. Dilahirkan dalam kekejaman perhambaan, kehidupan Epictetus boleh menjadi kisah kepahitan dan kekalahan. Namun dia memilih jalan yang berbeza, satu yang menunjukkan inti Stoicism, kuasa minda atas keadaan luar. Kisahnya adalah bukti kepercayaan Stoik bahawa walaupun kita tidak selalu dapat mengawal apa yang berlaku kepada kita, kita dapat mengawal bagaimana kita bertindak balas. Amor Fati memeluk tapestri kehidupan. Renungkan konsep Stoik Amor Fati yang bermaksud cinta kepada takdir. Ini bukan sekadar tentang menerima kegembiraan dan kesedihan hidup. Ini tentang menerima mereka dengan sepenuh hati. Bayangkan hidup sebagai tapestri luas, rumit. Setiap benang, sama ada berwarna ceria atau diliputi oleh kesulitan, menyumbang kepada keindahan keseluruhan. Amor Fati mengajar kita untuk menyambut setiap benang, mengetahui bahawa setiap aspek kehidupan kita menyumbang kepada siapa kita. Ini tentang mencari hikmah dalam setiap awan, mengubah setiap batu sandungan menjadi batu loncatan. Dalam takin hidup yang tidak dapat diramalkan, di mana segala sesuatu sering menyimpang dari skrip, Amor Fati adalah irama yang membuat kita bergerak dengan anggun, tidak kira apakah lagunya. Melayani orang lain, lingkaran kebaikan. Stoik juga sangat menghargai tindakan melayani orang lain, mengakui bahawa kesejahteraan individu kita secara intrinsik berkait dengan kesejahteraan komunitas kita. Bayangkan dunia di mana setiap tindakan kebaikan adalah seperti gelombang di kolam, merebak keluar dan memperkaya. Bukan hanya penerima, tetapi juga pemberi dan keseluruhan komunitas. Dalam lingkaran pemberian dan penerimaan ini, kita menemui hubungan yang lebih dalam dengan orang lain dan rasa tujuan yang lebih mendalam. Ini seperti menyuburkan taman. Semakin kita menjaga taman itu, semakin subur ia menjadi, menyediakan keperluan dan keindahan bukan hanya untuk kita sendiri tetapi untuk orang lain juga. Memento Mori, kehargaan. Masa Memento Mori, peringatan tentang kematian kita, mungkin pada mulanya terasa morbid, tetapi ia adalah katalis yang kuat untuk menjalani hidup sepenuhnya. Anggap setiap hari sebagai hadiah unik, tidak dapat diulang. Kesedaran ini mendorong kita untuk menghargai setiap saat, memprioritaskan apa yang benar-benar penting, dan hidup dengan niat dan semangat. Ini seperti jam pasir di mana setiap butir pasir adalah saat yang berharga, mengingatkan kita untuk tidak membiarkan mereka terlepas tanpa dihargai. Disiplin diri. Jangkar dalam Stoicism memberikan penekanan yang besar pada disiplin diri, melihatnya sebagai kompis dalaman yang membimbing kita melalui lautan yang bergelora. Ini tentang membuat pilihan yang selaras dengan nilai-nilai inti dan aspirasi jangka panjang kita, walaupun godaan mengajak kita ke jalan yang lebih mudah, kurang memuaskan. Disiplin diri ini adalah jangkar yang menstabilkan kapal kita, memastikan kita tetap setia pada kursus kita bahkan dalam cuaca ribut. Rutin pagi, mengarang simfoni hari anda. Bayangkan rutin pagi anda sebagai pergerakan pembukaan simfoni. Ia menetapkan nada untuk segala yang mengikuti. Masa ini adalah peluang anda untuk mengarang hari ke depan dengan niat, sama ada melalui meditasi, senaman atau perancangan. Ini tentang memulakan setiap hari dengan fikiran yang jelas dan fokus, seperti pelukis yang memilih warna dengan teliti untuk kanvas hari itu. Esensialisme, seni penyederhanaan, hidup. Esensialisme dalam Stoicism serupa dengan seni penyederhanaan. Ini tentang mengurangkan kekacauan dalam hidup untuk fokus pada apa yang benar-benar penting.
Bayangkan hidup anda sebagai bilik yang berantakan. Esensialisme adalah proses menjalani bilik ini. Mengenal pasti item mana yang berharga dan mana yang hanya mengisi ruang tanpa menambah nilai. Dengan membersihkan yang tidak penting, anda mencipta ruang untuk apa yang benar-benar memperkaya hidup anda. Adaptasi, menari dengan perubahan. Adaptasi dalam erti kata stoik adalah tentang menerima sifat perubahan yang sentiasa berubah dalam kehidupan, seperti pokok yang membengkok dalam angin tetapi tidak patah. Adaptasi adalah tentang tetap fleksibel dan menemukan pijakan anda tidak kira bagaimana tanah berubah. Ini adalah mengakui bahawa perubahan bukanlah halangan tetapi peluang untuk berkembang dan belajar. Tindakan atas maklumat. Perjalanan dari mimpi ke realiti stoicism mendorong tindakan daripada sekadar memperoleh pengetahuan. Bayangkan pengetahuan sebagai peta yang menuju ke harta karun. Satu perkara untuk mempelajari peta ini, tetapi sangat berbeza untuk memulakan perjalanan yang digambarkannya. Mengambil tindakan adalah seperti berlayar menuju impian anda, mengubah potensi peta menjadi realiti penemuan, toleransi dan perbaikan diri. Jalan Dwi Stoicism mengajar kita untuk bertoleransi dengan orang lain tetapi ketat dengan diri sendiri. Ini seperti berjalan di jalan dengan dua trek sejajar. Satu, memahami dan empati terhadap orang lain, dan yang lain mengejar pertumbuhan peribadi dan disiplin diri tanpa henti. Keseimbangan ini membantu kita berkembang sebagai individu sambil menumbuhkan kasih sayang dan pemahaman dalam hubungan kita. Ketahanan. Phoenix bangkit. Kehidupan memang boleh menjadi mencabar, tetapi stoicism membekalkan kita dengan ketahanan, kemampuan untuk bangkit dari abu seperti Phoenix. Ini tentang melihat setiap rintangan sebagai persediaan untuk kembalinya, mengubah ujian menjadi kemenangan. Ketahanan dalam stoicism bukan hanya tentang bertahan. Ini tentang muncul lebih kuat dan lebih bijak dari api kehidupan. Empati, jambatan pemahaman empati dalam stoicism adalah tentang memahami dan menghubungkan diri dengan perasaan orang lain dengan tulus. Ini seperti membina jambatan di atas jurang isolasi, membolehkan kita berjalan bersama orang lain dalam perjalanan mereka, berkongsi kegembiraan dan meringankan kesedihan mereka. Pemahaman mendalam dan tulus ini membina hubungan yang bermakna dan sokongan bersama. Kesedaran, seni kehadiran stoicism dan kesedaran bersilang dalam amalan sepenuhnya hadir. Ini tentang menikmati saat ini, seperti menikmati setiap nota dalam melodi yang indah. Kesedaran mengajar kita untuk menghargai saat ini tanpa gangguan penyesalan masa lalu atau kebimbangan masa depan. Tujuan, bintang pandu stoicism menggalakkan hidup dengan tujuan, melihatnya sebagai bintang pandu dalam pelayaran kehidupan. Ini tentang menyelaraskan tindakan anda dengan nilai-nilai dan aspirasi terdalam anda, mencipta rasa arah dan makna. Tujuan dalam stoicism adalah kompas yang menjaga kita berorientasi ke arah utara kita yang sebenar. Pembelajaran berterusan, horizon. Tanpa akhir, stoicism mendorong pembelajaran berterusan, melihat kehidupan sebagai horizon pengetahuan dan pengalaman yang tidak ada habisnya. Ini tentang merangkul setiap peluang untuk memperluas pemahaman dan berkembang. Seperti pelancong yang menemui kegembiraan dalam setiap lanskap baru, stoicism mengajar kita untuk menikmati perjalanan pembelajaran dan penemuan. Kesyukuran, lagu penghargaan. Kesyukuran dalam stoicism ibarat lagu penghargaan untuk berkat-berkat kehidupan. Ini tentang memberi tumpuan pada apa yang kita miliki daripada apa yang kita tidak miliki, mengalihkan perhatian kita kepada kelimpahan yang mengelilingi kita.
Rasa syukur ini membawa kandungan dan kegembiraan seperti cahaya yang menerangi sudut-sudut yang paling gelap. Kesabaran, kekuatan senyap dalam dunia yang pantas. Stoicism mengajar kebajikan kesabaran, kekuatan yang tenang dan tahan lama. Ini tentang menghadapi kelewatan dan kekecewaan dengan tenang, seperti tukang kebun yang sabar menunggu benih tumbuh. Kesabaran ini adalah perisai terhadap tekanan dan kesibukan kehidupan moden. Kebaikan, gelombang kebaikan. Stoicism mengakui kuasa kebaikan. Tindakan kecil yang menghantar gelombang kebaikan melalui dunia. Ini tentang bersikap prihatin dan berbelas kasihan, mencipta reaksi berantai tindakan positif. Kebaikan dalam Stoicism adalah seperti angin sipoi-sipoi yang menyebarkan kehangatan dan keselesaan kepada semua yang disentuhnya. Keberanian, raungan hati. Keberanian dalam Stoicism adalah tentang menghadapi ketakutan dan cabaran dengan semangat singa. Ini tentang mengakui ketakutan, tetapi tidak membiarkannya melumpuhkan kita. Keberanian ini adalah bahan api yang mendorong kita ke arena kehidupan, bersedia untuk berdiri demi kepercayaan kita dan mengejar impian kita. Kesederhanaan, esensi keterangan Stoicism mengajar keindahan kesederhanaan, kehidupan yang tidak dibebani oleh lebihan dan gangguan. Ini tentang memberi tumpuan pada yang penting, mencari kejelasan dan kedamaian dalam yang tidak rumit. Kesederhanaan adalah seperti tasik yang jernih dan tenang, mencerminkan keindahan kehidupan yang dijalani dengan niat. Kejujuran, tiang integriti. Kejujuran dalam Stoicism adalah tiang kepercayaan dan integriti. Ini tentang bersikap benar dan otentik, berdiri sebagai mercu kebolehpercayaan dan hormat. Kejujuran ini adalah asas di mana hubungan yang kuat dan dipercayai dibina. Gaya hidup sihat, kuil kesejahteraan. Stoicism menggalakkan gaya hidup sihat, melihat badan dan minda kita sebagai kuil yang layak dijaga dan dihormati. Ini tentang memelihara diri kita dengan nutrisi seimbang, senaman dan penjagaan diri. Memperkuat kuil ini terhadap keperitan hidup, pengampunan, pembebasan hati. Stoicism mengajar kuasa pengampunan, pembebasan hati dari belenggu rasa dendam. Ini tentang melepaskan kemarahan dan kesakitan, membebaskan diri kita untuk bergerak ke depan dengan kedamaian dan kejelasan. Pengampunan dalam Stoicism bukan tentang membenarkan kesalahan, tetapi memilih kedamaian dalaman daripada penderitaan yang berlarutan. Hormat, tapestri martabat. Hormat dalam Stoicism adalah tentang menghormati martabat yang melekat pada setiap individu, tanpa mengira latar belakang atau kepercayaan mereka. Ini seperti menenun tapestri saling memahami dan menghargai, mencipta masyarakat yang harmoni yang diperkaya oleh kepelbagaian. Optimisme, api harapan. Optimisme dalam Stoicism adalah api yang menerangi jalan yang paling gelap. Ini tentang menjaga perspektif yang penuh harapan, melihat potensi dan peluang dalam setiap situasi. Optimisme ini adalah sumber kekuatan, membantu kita menavigasi cabaran kehidupan dengan semangat yang positif. Tanggung jawab, mengemudi kapal hidup. Anda Stoicism mengajar kepentingan mengambil tanggung jawab atas tindakan dan keputusan kita. Bayangkan diri Anda sebagai kapten kapal. Pilihan Anda adalah kemudi yang mengemudikan perjalanan Anda. Sama ada laut yang tenang atau ombak yang bergelora, Anda bertanggung jawab untuk menavigasi jalan Anda. Mengambil tanggung jawab adalah mengakui bahawa Anda adalah penulis cerita hidup Anda, menulis setiap bab dengan pena pilihan Anda. Ini tentang belajar dari kesilapan, membuat perbaikan dan terus mengemudikan kursus ke arah kehidupan yang penuh integriti dan tujuan. Keseimbangan, seni kesetimbangan. Stoicism
menekankan keperluan untuk keseimbangan dalam semua aspek kehidupan. Bayangkan hidup sebagai tali tegang bagi pelakon tali tegang. Untuk melintasi dengan jayanya, anda memerlukan kesetimbangan, campuran harmonis kerja, hubungan dan penjagaan diri. Seperti pelakon tali tegang, anda mesti sentiasa menyesuaikan diri untuk mengekalkan keseimbangan ini, memastikan tiada satu aspek kehidupan yang terlalu membebankan tali. Keseimbangan ini penting untuk mengelakkan keletihan dan memimpin kehidupan yang memuaskan dan seimbang. Fokus, lensa keterangan. Dalam dunia yang penuh dengan gangguan, Stoicism menonjolkan kuasa fokus. Bayangkan perhatian anda sebagai lensa kamera. Apabila ia difokuskan pada satu subjek, gambar itu jelas dan terperinci. Fokus adalah kemampuan untuk mendedikasikan fikiran anda kepada satu tugas pada satu masa, menentang tarikan gangguan. Ini tentang hadir sepenuhnya dan terlibat sepenuhnya, sama ada anda sedang bekerja pada projek, menghabiskan masa dengan orang yang dicintai atau menikmati hobi. Kejelasan fokus ini meningkatkan produktiviti anda dan memperkaya pengalaman anda. Kerendahan hati, tanah pertumbuhan Stoicism menggalakkan kerendahan hati, pemahaman dan penerimaan terhadap kelemahan kita. Anggap kerendahan hati sebagai tanah subur dari mana bunga pertumbuhan muncul. Ini tentang mengakui bahawa kita tidak memiliki semua jawapan dan terbuka untuk belajar dari orang lain. Kerendahan hati adalah lawan dari keangkuhan. Ia adalah keyakinan tenang yang tidak perlu berbangga atau mendominasi. Dengan menerima kelemahan dan batasan kita, kita membuka pintu untuk peningkatan berterusan dan hubungan yang lebih dalam dengan orang lain. Beradaptasi dengan perubahan. Aliran sungai Stoicism mendorong adaptasi, menyamakannya dengan kemampuan sungai untuk mengalir di sekeliling halangan. Hidup sangat mirip dengan sungai sentiasa berubah dan bergerak. Menjadi adaptif adalah tentang fleksibel dan terbuka kepada jalan baru apabila kursus asal terhalang. Ini tentang menerima perubahan sebagai peluang untuk berkembang, bukan sebagai penghalang. Seperti air yang mencari jalannya di sekeliling batu, adaptasi membolehkan kita menavigasi liku-liku kehidupan dengan anggun dan ketahanan. Mindset membentuk realiti anda. Stoicism mengajar bahawa mindset kita secara signifikan mempengaruhi pengalaman hidup kita. Bayangkan mindset anda sebagai sepasang kacamata yang melalui mana anda melihat dunia. Mindset yang positif dan berorientasikan pertumbuhan membolehkan anda melihat peluang dan potensi dalam cabaran. Ini tentang percaya pada kemampuan anda untuk belajar dan memperbaiki diri, mengubah halangan menjadi batu loncatan. Perspektif ini mengubah pendekatan anda terhadap hidup, memberdayakan anda untuk berkembang dan maju. Refleksi diri, cermin dalaman. Stoicism menghargai amalan refleksi diri serupa dengan melihat ke dalam cermin. Ini tentang mengambil masa untuk mengkaji semula pemikiran, emosi dan tindakan anda secara introspektif. Refleksi diri seperti berbual dengan diri sendiri, bertanya soalan seperti, mengapa saya bertindak begitu? Atau apa yang boleh saya pelajari dari pengalaman ini? Amalan ini menumbuhkan kesedaran diri, pengambilan keputusan yang lebih baik dan kedamaian dalaman, penerimaan ketidaksempurnaan. Memeluk kekurangan. Stoicism mengakui bahawa ketidaksempurnaan adalah sebahagian dari pengalaman manusia. Menerima ketidaksempurnaan adalah seperti mengakui keindahan dalam seni yang tidak simetri. Ini tentang memahami bahawa kesilapan adalah peluang untuk belajar dan berkembang, bukan kegagalan. Penarifan ini membolehkan kita lebih baik kepada diri sendiri dan orang lain, menumbuhkan pandangan yang lebih penyayang dan realistik terhadap kehidupan.
melabur dalam pembelajaran. Harta pengetahuan, Stoicism menggalakkan pelaburan berterusan dalam pembelajaran, melihat pengetahuan sebagai harta karun yang perlu diisi. Pembelajaran adalah seperti menambah permata ke dalam peti harta karun Anda, memperkaya minda dan jiwa Anda. Sama ada belajar kemahiran baru membaca buku atau meneroka idea baru, usaha berterusan dalam pembelajaran menjaga minda Anda aktif dan perspektif Anda segar. Ini tentang merangkul kehidupan sebagai perjalanan penemuan dan pertumbuhan sepanjang hayat. Mengagumi orang lain, seni penghargaan. Stoicism mengajar kita untuk mengagumi kualiti dan pencapaian orang lain, sama seperti menghargai sekeping seni yang indah. Ini tentang mengakui dan merayakan bakat dan kejayaan orang-orang di sekeliling kita. Penghargaan ini menumbuhkan sikap positif dan mendorong suasana yang menyokong dan mengangkat semangat. Dengan mengagumi orang lain, kita bukan sahaja mengakui keberhargaan mereka, tetapi juga membuka diri kita untuk belajar dari kekuatan mereka. Cinta tanpa syarat, hati tanpa batas. Cinta tanpa syarat, seperti yang dilihat melalui Stoicism, adalah seperti sungai kasih sayang yang mengalir tanpa henti. Ini tentang mencintai orang lain dengan mendalam dan tanpa pamrih, tanpa harapan atau syarat. Cinta tanpa syarat adalah tentang penerimaan dan sokongan tanpa mengira keadaan. Jenis cinta ini menguatkan hubungan, menumbuhkan hubungan yang dalam dan mencipta rasa kepunyaan dan keselamatan. Membina hubungan. Taman Koneksi Stoicism menekankan kepentingan membina hubungan, menyamakannya dengan menjaga taman. Sama seperti taman memerlukan penjagaan dan perhatian yang berterusan untuk berkembang, begitu juga hubungan kita. Ini tentang melaburkan masa, usaha dan penjagaan untuk merawat ikatan dengan keluarga, rakan dan orang yang dicintai. Pembinaan ini membawa kepada hubungan yang kuat dan sihat yang memperkaya kehidupan kita dan membawa kegembiraan dan sokongan. Ketepatan masa, penghormatan terhadap masa. Dalam Stoicism, ketepatan masa dilihat sebagai tanda penghormatan terhadap orang lain dan masa mereka. Menjadi tepat masa adalah seperti menghormati janji. Ia menunjukkan bahawa Anda menghargai dan menghormati komitmen yang Anda buat. Ketepatan masa meningkatkan kepercayaan dan kebolehpercayaan, menunjukkan integriti dan pertimbangan Anda terhadap orang lain. Kemurahan hati. Keanggunan dalam tindakan Stoicism mengajar kemurahan hati dalam semua interaksi, serupa dengan tarian yang lancar dan cair. Ini tentang mengendalikan situasi dengan tenang dan kebijakan. Walaupun dalam tekanan, kemurahan hati adalah bertindak balas dengan keanggunan dan pemahaman, memancarkan rasa kemudahan dan kesusilaan. Pendekatan ini bukan sahaja meningkatkan interaksi Anda, tetapi juga menetapkan nada hormat dan kesopanan. Menikmati momen kegembiraan di saat ini. Stoicism menggalakkan menikmati saat ini seperti menikmati rasa hidangan yang lazat. Ini tentang benar-benar membenamkan diri dalam pengalaman semasa, menghargai kekayaan dan nuansa kehidupan. Menikmati momen membawa kepada penghargaan yang lebih mendalam terhadap kehidupan, menumbuhkan kesedaran dan kepuasan diri, kesedaran alam sekitar. Penjaga bumi Stoicism menggalakkan kesedaran alam sekitar, mengakui peranan kita sebagai penjaga planet ini. Ini tentang membuat pilihan yang sedar yang mencerminkan rasa hormat dan kebimbangan kita terhadap bumi. Kesedaran ini membawa kepada tindakan yang memelihara dan melindungi alam sekitar kita, memastikan dunia yang mampan dan sehat untuk generasi akan datang. Kemurahan hati, semangat pemberian kemurahan hati seperti yang dilihat melalui mata stoik adalah seperti mata air kebaikan dan perkongsian. Ini tentang memberi dengan bebas dan tanpa pamrih.
sama ada masa, sumber atau sokongan. Kemurahan hati mencipta rasa komuniti dan koneksi, menumbuhkan budaya sokongan dan kebaikan. Kedamaian dalam. Inti ketentraman Stoicism menghargai usaha mencari kedamaian dalam, melihatnya sebagai pusat tenang di tengah-tengah keganasan kehidupan. Ini tentang menemui ketenangan dan kejelasan di dalam diri tanpa mengira keadaan luar. Kedamaian dalam ini adalah sumber kekuatan dan ketahanan, membolehkan anda menavigasi cabaran kehidupan dengan tenang dan pikiran yang jelas. Integrity, tulang belakang karakter. Integriti dalam Stoicism adalah seperti tulang belakang yang kokoh, menegakkan karakter dan kepercayaan anda. Ini tentang menyelaraskan tindakan anda dengan nilai-nilai anda, bersikap jujur dan konsisten dalam urusan anda. Integriti membina kepercayaan dan hormat, menetapkan anda sebagai orang yang boleh dipercayai dan terhormat. Ketenangan, metode Stoicism mengajar nilai ketenangan, terutamanya dalam situasi yang mencabar. Ini tentang mengekalkan ketenangan dan berfikir dengan jelas walaupun keadaan kelihatan kacau. Ketenangan ini seperti berada di mata badai, tempat ketenangan di tengah-tengah keganasan yang meningkatkan kemampuan anda untuk membuat keputusan yang baik dan bertindak dengan efektif. Rasa ingin tahu, pencarian pengetahuan. Stoicism menggalakkan rasa ingin tahu, keinginan untuk meneroka dan memahami dunia di sekeliling kita. Ini tentang bertanya soalan, mencari pengalaman baru dan mempunyai pemikiran yang terbuka. Rasa ingin tahu ini menjaga perspektif anda segar dan hidup, menumbuhkan pembelajaran dan pertumbuhan berterusan. Pemberdayaan. Membebaskan potensi Stoicism melihat pemberdayaan sebagai pengaktifan potensi dalaman anda. Ini tentang mengenali kemampuan anda dan menggunakannya untuk mencapai matlamat anda dan memberi impak positif kepada dunia. Pemberdayaan memberikan anda keyakinan untuk mengatasi halangan dan cabaran, mengubah aspirasi menjadi pencapaian. Kekreatifan. Seni kecerdikan Stoicism menghargai kekreatifan, kemampuan untuk mencari penyelesaian kreatif dan memanfaatkan sepenuhnya apa yang anda miliki. Ini tentang menyesuaikan diri dan berkembang, walaupun dalam keadaan yang terbatas atau mencabar. Kekreatifan adalah seperti memiliki kotak alat kemahiran dan idea, bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang dilemparkan kehidupan kepada anda. Keterbukaan, hati terbuka. Stoicism mengakui kekuatan dalam keterbukaan. Ini tentang membuka diri anda, menunjukkan diri anda yang sebenar dan berhubung dengan orang lain secara mendalam. Keterbukaan meruntuhkan halangan, menumbuhkan hubungan yang asli yang dibina atas kepercayaan dan pemahaman. Keseimbangan, harmoni minda, badan, semangat dalam Stoicism. Mencapai harmoni antara minda, badan dan semangat adalah serupa dengan mengendalikan simfoni. Setiap komponen harus seiring agar musiknya beresonansi dengan indah. Keseimbangan ini penting untuk keseluruhan kesejahteraan. Ini seperti menjaga pelbagai bola berwarna, memastikan tiada yang jatuh semasa anda mengekalkan aliran berirama. Harmoni ini membawa kepada kehidupan yang memuaskan dan sihat, membolehkan kita mencapai potensi penuh kita. Penggunaan yang berkesedaran, pilihan berhati-hati. Stoicism menggalakkan penggunaan yang berkesedaran, yang bermaksud membuat pilihan yang bijak tentang apa yang kita konsumsi, sama ada makanan, media atau barang-barang material. Ini serupa dengan menjadi kurator museum kehidupan anda sendiri, dengan teliti memilih apa yang dipamerkan dan apa yang disimpan. Penggunaan yang berkesedaran adalah tentang menyelaraskan pilihan harian kita dengan nilai-nilai inti kita dan impaknya terhadap kesejahteraan peribadi kita dan alam sekitar. Ini seperti berjalan melalui pasar
dengan senarai yang jelas tentang apa yang memberi nutrisi kepada kita, mengelakkan kekecauan gangguan yang tidak perlu. Sebagai kita merenung prinsip-prinsip Stoik ini, kita menyedari bagaimana mereka bersatu untuk membentuk kerangka yang kukuh untuk menjalani kehidupan yang bermakna, seimbang dan memuaskan. Setiap prinsip, seperti benang dalam tapestri, menyumbang kepada corak keseluruhan kehidupan yang dijalani dengan baik. Stoicism dengan fokusnya pada kebajikan, ketahanan dan pertumbuhan pribadi menawarkan panduan yang abadi untuk menavigasi kompleksiti kehidupan moden. Dengan memeluk prinsip-prinsip ini, kita membekalkan diri kita dengan alat untuk menghadapi cabaran kehidupan dengan anggun dan kekuatan. Kita belajar menghargai masa kini, menanam kedamaian dalaman, dan membina hubungan yang harmonis. Stoicism bukan hanya falsafah, ia adalah cara praktikal untuk menjalani kehidupan yang dapat membawa kita kepada pemahaman yang lebih mendalam tentang diri kita sendiri dan tempat kita di dunia. Dengan semangat pertumbuhan dan peningkatan diri yang berterusan, kita mengundang anda untuk merenungkan prinsip-prinsip ini dan mempertimbangkan bagaimana mereka boleh diterapkan dalam kehidupan anda sendiri. Seiring kita melalui lanskap pemikiran Stoik yang kaya ini, marilah kita memeluk hikmah yang ditawarkannya, menggunakannya sebagai kompas untuk membimbing kita ke arah kehidupan yang penuh dengan tujuan, kepuasan dan ketenangan.